Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Atikah Bartishah binti Muhammad Syaiful. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Behram. Hari ini, saya akan membuat ulasan mengenai sebuah buku cerita yang bertajuk Nabi Nuh alaihi salam dan kapal besar di daratan. Penulis buku ini ialah Rubiah Jusso. Manakala penerbit buku ini ialah Junior Pages Publications. ISBN buku ini ialah 983-3092-284. Cerita ini mengisahkan tentang Nabi Nuh alaihi salam yang tinggal di kampung Armenia. Penduduk Armenia menyembah berhala. Apabila Nabi Nuh alaihi salam dilantik sebagai rasul, baginda mengatakan bahawa berhala-berhala tersebut tidak boleh disembah. Apabila mendengar kata-kata baginda, penduduk Armenia berasa sangat marah. Lalu, baginda ditentang oleh penduduk Armenia. Nabi Nuh alaihi salam memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya menolong baginda. Malaikat Jibril datang dan memberikan biji benih pokok kayu dari syurga kepada baginda. Nabi Nuh alaihi salam mengatakan bahawa biji benih ini akan tumbuh menjadi pokok yang sangat besar dan akan menyelamatkan kamu semua. Kata Nabi Nuh alaihi salam kepada penduduk Armenia. Dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, Nabi Nuh alaihi salam telah membina kapal yang sangat besar di atas daratan. Kesemua pengikut Nabi Nuh alaihi salam masuk ke dalam kapal tersebut. Lalu, banjir besar berlaku. Kesemua orang kafir telah mati ditenggelami air. Akhirnya, kesemua pengikut baginda telah selamat di dalam kapal. Mereka berasa sangat gembira kerana semua orang kafir tersebut telah mati ditenggelami air. Saya suka membaca cerita ini kerana ia memberi gambaran tentang apa yang berlaku pada zaman Nabi dahulu. Selain itu, ia menggunakan bahasa yang mudah untuk saya fahami. Di samping itu, gambarnya yang berwarna terang telah menarik minat saya untuk membaca buku ini. Dan saya berasa sangat gembira untuk membaca buku seperti ini. Sekian, terima kasih.